Nazrin merupakan seorang pelajar yang cukup dikenali dan disegani di Sekolah Menengah Kebangsaan Andromeda. Nazrin juga telah memperoleh pelbagai pencapaian yang amat membanggakan dari sudut akademik maupun kokurikulum. Namun begitu, cikgu ni, kelas-kelas tak relax lah. Kelas biologi bersama 5 intelek telah pun bermula 20 minit yang lalu. Sedang mengajar seorang guru bernama Cikgu Maisarah. Okey kelas, saya nak tanya satu soalan. Apakah fungsi utama sala xylem? Siapa nak jawab? Saya. Jawapan dia, kalau tak silap saya, mengangkut air. Ya, betul. Farish. Haa, ya saya cikgu. Berapa kali dah awak lambat ni? Apa rasa awak? Hai cikgu ni, apa-apa je lah. Hari yang berikutnya. Okay kelas, hari ni kita sambung cek jawapan yang hari tu, yang modul tu. Kamu semua semak ya? Soalan nombor 4. Bosa diangkut merentasi sel serakan tiup tapis. Air meresap dan tiup tapis secara osmosis dan meningkatkan tekanan hidrostatik dalam tiup tapis. Dapat? Bye. Belajar dengan dia ni bukan faham pun. Berakut benda lain. Okay murid semua, awak ingat tak minggu lepas kita ada jawab exam PTR? So hari ni saya nak bagi Musa. Okay, Humaira 90, Afina 85, Amir 80, Ibina 78, Aida 90, Afnan 90. SK Divan Nazril, kenapa tak jawab exam hari tu? Maafkan saya sebab saya tak jawab hari tu. Saya malas. Macam tu je awak cakap malas. Orang lain boleh buat, awak tak boleh buat. Awak ni kan dah lama tau saya tengok. Awak masuk kelas saya sesuka hati awak je, nak ke tak nak masuk. Masuk lambat, main phone. Awak sedar tak awak nak SPM tahun ni? Eh saya tahulah semua benda tu cikgu. Cikgu boleh dah tak nak ajar saya benda macam ni. Saya tahulah apa saya buat. Semua ilmu yang saya ada ni bukan datang dari cikgu pun. Sedar sikit boleh tak? Setakat hujan ciput cikgu tu, tak airan pula. Cik, sakit dia awak cakap macam tu. Cikgu tak payah nak buka kesan kat sini boleh tak? Dah lama lah aku gerang dengan untu macam kau ni. Kelas dah lah tak menarik langsung. Mengantuk. Bosan. Macam manalah orang macam cikgu ni boleh jadi cikgu kan? Saya boleh belajar sendirilah. Dadah tu Nas. Tak boleh Iskandar. Makan cikgu ya. Di suatu petang. Hello Is. Ha. Hello Nas. Kau tengok apa tu? Busy ke? Eh, tak adalah. Tak ganggu pun. Aku duduk melepak je ni. Kenapa tu Is? Tak adalah. Aku nak cakap sikit ni. Okay. Cakap lah. Sorry Dul, tapi nak cakap yang kau dah macam melampau sangat Dul dengan Cikgu Maisarah hari tu. Adalah, kita kan kawan baik. Aku kenalah tegur kau. Kesianlah kau asyik buat Cikgu macam tu je. Oh, kau nak pegang dia lah sekarang ni? Bukan macam tu Nas. Tapi dia Cikgu kau bro. Berkat ilmu terletak pada redha seorang guru. Jangan sampai dia tak berkat dengan ilmu dia bagi kat kau. Eh, bagi mampus dengan redha kau tu. Kini, Nazril sudah pun menamatkan pengajiannya di universiti.
Beliau telah pun menjadi seorang jurutera yang amat disegani. Akan tetapi, dalam kesibukannya, beliau merasakan ada sesuatu yang tidak kena. Tapi dia cikgu kau, bro. Berkat ilmu terletak kepada redha seorang guru. Jangan sampai dia tak berkat dengan ilmu dia bagi kat kau. Cikgu Maisara. Hello, Syafara. Eh, dah lama tak borak. Kenapa ni? Boleh aku cakap dengan mak kau? Macam manalah orang macam cikgu ni boleh jadi cikgu kan? Cikgu tak payah nak buka kesan kat sini boleh tak? Dah lama lah aku gerang orang tu macam kau eh. Kelas dah lah tak menarik langsung. Mengantuk. Bosan! Sampai cita awak ya.